Bagaimana nak improvekan microphone sound quality secara percuma, terutamanya untuk buat recording? Sila ikuti video ni sampai habis. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Zack dari Jom Layan Channel. Hari ini saya akan tunjukkan bagaimana nak improve microphone audio quality ya. Terutamanya kalau kita nak buat recording. Mungkin pada masa kita nak buat recording tu ada bunyi bising daripada mungkin bilik tu sendiri, bunyi kipas ke, bunyi aircon ke. Saya akan share macam mana kita nak improvise ya, menggunakan free aplikasi dan sangat mudah . Aplikasi yang saya maksudkan tadi, yang pertama adalah Voice Meter Banana dan yang kedua adalah RTX Voice . Untuk Voice Meter Banana, fungsi dia adalah untuk terima semua sound masuk kat dalam Voice Meter Banana. Kemudian kita transfer kepada RTX Voice untuk filter. So dekat RTX Voice nanti kita boleh buang surrounding sound dia. Suara-suara yang tak elok tu kita boleh buang. Okey. Untuk Voice Meter Banana, just type dekat Google Voice Meter Banana dan yang pertama ni vb-audio.com, ambil yang ni. Okey, bila dah masuk ke website, scroll ke bawah dan download kat sini. Okey, untuk Voice Meter Banana ni, you all kena download dua benda. Yang pertama Voice Meter Banana ni sendiri dan yang kedua adalah free cable . So saya tak akan cerita berkenaan macam mana you nak install apa ni Voice Meter Banana ni . So banyak video dalam YouTube, you boleh refer ataupun you just Google dan you akan find out macam mana. In fact, dalam website ni sendiri pun Voice Meter Banana you akan dapat panduan macam mana nak install. Senang . Okay. Dan yang kedua RTX Voice. Sama, type kat Google RTX Voice dan ambil yang pertama ni. Scroll ke bawah dan okay, kat sini. Download the apps. Cuma information RTX Voice ni dibuat oleh Nvidia untuk PC yang menggunakan Nvidia RTX graphic. Tapi anda jangan risau, as long as anda punya PC ataupun laptop menggunakan Nvidia graphic card, tak kisah series apa pun, anda boleh install. Tapi kena tweak sikit lah. Itu pun saya tak nak cerita, you all boleh googlekan sendiri macam mana nak install sekiranya PC anda menggunakan Nvidia selain daripada RTX graphic . Untuk move on further, memang kena install dua apps ni dulu secara terus. Okey, saya andaikan dah install . Selepas install dua aplikasi ni, yang pertama sekali kita buka kita punya PC settings, klik dekat bawah ni, open sound setting, boleh nampak output dan juga input. Untuk output, tukarkan kepada voice meter input dan untuk input tukarkan kepada voice meter output. Simple . Ulang balik, yang kat atas ni output, tukar ke voice meter input dan yang di bawah input, tukar kepada voice meter output. Okey, langkah seterusnya masuk ke dalam sound control panel. Okey, kita boleh nampak ada dua menu kat atas ni . Playback, recording. Yang dua lagi ni tak penting . Dekat dalam playback dan juga recording ni, kita boleh nampak all devices yang pada masa sekarang ni connected dengan kita punya PC . Semua ni available. Apa yang kita perlu buat kat sini adalah untuk setiap satu device yang kita nak gunakan, kita kena samakan dia punya bitrate. So cara nak check bitrate tu pun senang. Contoh ambil yang ni, speaker, connection, smart audio HD, properties, pergi ke advance. Okay, you boleh nampak 16 bit 44.1 kHz ataupun 44,100 Hz. Okey, ini pun ada option . Kita boleh tukar banyak lagi ni. Cuma macam saya punya case, saya ambil 44.1. Jadi
saya kena selaraskan semua yang kita nak gunakan, speaker yang kita nak gunakan dekat playback ni adalah speaker sebenarnya, semuanya kena selaraskan jadi 44.1. Okay, kalau anda ada 3 ke 4 speaker ke, semua kena selaraskan jadi 44.1. Ataupun kalau anda gunakan 48 kHz, selaraskan semua jadi 48 kHz. Okay, sama juga dengan recording. Recording ni adalah mikrofon, eh. Apa mikrofon yang anda nak guna kena selaraskan sama dengan playback tadi. Kalau kat playback 44.1, dekat recording pun 44.1, sama juga kena masuk dekat properties ni, lepas tu masuk advance, tukar di sini, eh. Okay, senang. Kita boleh pergi kepada step kedua. So kita boleh tutup yang ni, ya. Set ini kita boleh tutup. Alright. Dan saya andaikan you all dah install voice meter banana dengan RTX voice. So yang pertama kita masuk kepada voice meter banana. Okay, ini adalah paparan voice meter banana, ya. Okay, dalam saya punya laptop ni, ya. Okay, kita ada 1, 2, 3. Tiga hardware input, eh, dan kita ada dua virtual input. Okey, hardware input ni contoh channel pertama ni saya gunakan untuk saya punya microphone. Okey, so microphone yang saya gunakan saya register kat sini. So you all kena register microphone apa yang you all guna. Sekarang saya guna Behringer punya microphone, so saya ambil Behringer, ya. Ada juga kat atas ni WDM lah, KS lah, MME lah. Okey, saya recommend gunakan WDM. Okay, kalau tak berjaya, ambil MME. Okay, semua ni sama je, cuma driver yang berbeza, ya. Kemudian channel yang lain you boleh assign untuk hardware yang lain, lah. Dalam saya punya case, saya tak assign hardware, saya assign software juga, ya. Kat sini music player. So music player ambil daripada Groove Audio, ya, ataupun VLC, ataupun media player, ataupun Spotify, boleh masuk kat sini. Yang ni you ingat yang saya mention nak kena download kabel daripada voice meter banana tadi. Okay, so connection menggunakan kabel tersebut, ya. Kabel hardware input yang ketiga, kalau ada you tambahlah. Okay, dan seterusnya virtual inputs. Yang pertama ni voice meter wire. Ni adalah desktop audio. Segala audio yang dikeluarkan oleh PC akan lalu di sini, ya, kecuali player, music player yang saya dah divert, ya. Macam case ni saya dah divert pergi ke channel 2, so dia tak lalu kat sini. Yang lain-lain semua lalu kat sini. Sama ada you play lagu daripada YouTube ke lagu daripada whatever yang you tak divert, semua akan play kat sini. In fact, kalau you main game pun sound tu akan capture di sini. Okay, yang kelima, yang terakhir ni input voice meter aux. Dia sebenarnya sama je dengan ni, cuma kita ada dua options kat sini, ya. Kita boleh guna dua-dua. Dalam saya punya case, saya tak guna yang ni, ya. Saya guna satu saja, cukup. Kemudian di atas ni pula hardware out. Simple, ini adalah speaker. So you all ada berapa speaker, register kat sini. Contoh macam saya punya case, untuk A1 ni saya register saya punya earphone. A2 saya register saya punya headphone. A3 ni saya boleh register saya punya desktop speaker ataupun desktop multimedia speaker yang connect dengan saya punya PC sekarang, ya. Bila dia available, kalau connected dengan PC, you all akan dapat option kat sini, ya. Ada banyak option ni, so you pilih yang mana yang sesuai. Tip kat ni, you jangan risau, ya. Yang ni tak payah peduli. Kat bawah ni pula yang terakhir adalah master ataupun control untuk output, ya. Okay, kita ada ni A1, A3, B1 and B2. Okay, ini adalah control yang terakhir. Kita masuk balik kepada microphone tadi. Okay, untuk microphone saya gunakan channel 1. So masa saya bercakap, you boleh nampak meter ni naik, bergerak, meter ni. So apa yang bagus tentang voice meter banana ni, kita boleh, yang pertama kita boleh adjust volume. Macam case saya sekarang ni, saya naikkan volume kepada 3 dB,
asal dia adalah 0 dB macam ni, tapi saya dah naikkan kepada 3. Lepas tu di atas ni pula ada compressor dan juga noise gate. Saya tak guna yang dua ni ya. Boleh kalau nak guna, macam noise gate contoh dia, kita boleh guna, kita boleh adjust yang ni. Okay, turun dan naik. Ini pun membantu untuk menyekat bunyi-bunyi yang tidak sepatutnya. Tapi kita ada RTX voice, so kita tak perlu noise gate ni. Kita guna RTX voice sebagai noise gate. So tinggalkan dia kosong macam tu ya. Okey, yang atas ni pula ada control untuk echo ya. Jadi kita boleh adjust, kita boleh tune kita punya suara kita nak macam mana. Contoh bila I move around apa ni pedal, so you boleh dengar suara saya berubah eh. Okay, suara saya berubah. So yang ni you just pusing dan letak dekat yang you rasa paling sesuai sekali dengan you punya suara ya. Okay, yang ni tak ada masalah. Dia ke sebelah kiri lebih kepada wet ya, basah. Yang belah kanan lebih kepada dry, kering. Lagi atas pedal ni echo akan lebih. Okay, fungsi yang sama kita boleh dapat dekat channel 2, channel 3, fungsi yang sama. So untuk yang kedua ni, saya dah assign music player kat sini. So saya boleh control dia punya volume ya, daripada voice meter banana. Saya tak perlu masuk pada music player tu. Contoh sekarang ni you dengar background music tu perlahan ya eh. So yang ni saya boleh adjust, saya boleh habiskan terus dan saya boleh tinggikan suara. Okay, so sangat bagus ya. Tak perlu tinggikan sangat sebab saya nak dia jadi background music, sekadar ada music saja cukup. Seterusnya, daripada A1 ni kita assign ke speaker mana nak kena keluar. Nak keluar macam saya punya case, saya keluarkan kepada A1 dan A2. Okay, ini sekiranya kalau you all nak dengar apa you cakap, you assign. Contoh you tengah pakai headphone you assign dekat A2. So kat sini you click A2, you click, okay, macam ni. Alright, lepas tu output saya hantar kepada B1. B1 adalah di sini ya. Ini adalah control untuk yang terakhir, B1 di sini. So microphone saya daripada channel 1 ni terus masuk kepada B2. Daripada B2 akan keluar ke mana-mana yang saya nak lah. Saya punya music player pun masuk kepada music player, masuk kepada B2. Okay, dia masuk balik kat sini. Dan saya punya virtual input iaitu desktop pun pergi ke B2, saya hantar ke sini. Microphone memang saya asingkan. Okay, microphone saya control, full control. So yang lain-lain saya transfer kepada B2, dan daripada B2 ni kita transfer ke tempat lain. Okay, lebih kurang macam tu. Dan setiap nama yang ada ni kita boleh tukar macam tu ni. Kita klik, kita boleh rename kepada apa saja nama yang kita nak. Semua ni kita boleh rename. Yang bawah ni pun sama. Macam ni saya dah tukar mic out, desktop out. Okay, kita boleh tukar. Bila kita dah selesai yang ni, kita boleh pergi kepada next step iaitu RTX voice. Okay, sebelum tu saya nak bagi tahu, saya punya setting ni adalah daripada PC masuk kepada voice meter banana, daripada voice meter banana masuk RTX voice, daripada RTX voice masuk kepada recording apps eh. Okay, untuk microphone macam I mention, daripada PC dia terus masuk ke channel 1 ni. Kemudian daripada channel 1 saya transfer kepada B1. Daripada B1 ni terus masuk ke RTX voice. Tapi untuk desktop, daripada channel 4 ni masuk kepada B2. Tapi daripada B2 saya tak transfer. Sebenarnya saya transfer juga ke RTX voice tapi saya tak guna pun. Daripada desktop ni transfer ke sini, lepas tu saya terus transfer ke OBS, tak perlu lalu RTX voice pun sebab saya tak nak filter desktop audio. Yang saya cuma filter adalah microphone sound ya, saya punya suara. Yang tu yang kita nak buang semua surrounding sound ya, yang tak perlu dia. Okay, kita masuk RTX voice. Bila you all dah install RTX voice ni, dia akan paparan dia macam ni ya, simple.
simple, ada dua saja input, dua control saja. Pertama untuk input, yang kedua untuk output. Okey, dekat input saya tukar kepada voice meter output. Okey, you ingat daripada PC masuk ke voice meter banana, masuk ke RTX voice. Itu yang kita nak. Dekat sini kita boleh filter. Dan untuk output pun daripada voice meter banana juga, tapi macam I mention tadi, sebab kita tak perlukan filter, jadi kita boleh direct je pergi ke recording apps. Sekarang ni masa saya bercakap, kita activate remove background noise from my microphone, sebab tu suara saya sekarang cantik. Okay, you tengok bila I uncheck yang ni. Okay, bila I uncheck macam ni saya punya suara. Saya pasti anda boleh dengar perbezaan suara apabila saya uncheck remove background noise ni. Okay, so saya akan check balik, saya akan tick balik, sebab this is the purpose of having RTX voice. Kita nakkan remove background noise tadi ya. So this is a very good noise gate. You tak akan dapat dekat dalam apps yang lain ya. Sebab tu very highly recommended. Okay, tolong install yang ni. RTX voice ni dia noise cancellation saja ya, background noise cancellation. Voice meter banana fungsi dia lain, nak bagi suara jadi lagi sedap lah, nak control volume ya. Kat sini dekat RTX voice kita tak boleh nak buat control dia ya. Sebab tu kita nak guna dua-dua sekali, voice meter banana dengan RTX voice. Bila dah selesai dekat RTX voice ni, next step kita go to recording application lah. So dalam case ni saya guna OBS ya. Okay, so kita buka OBS. Okay, this is OBS. Dekat OBS pun sama, yang keluar kat sini adalah input yang kita select dalam settings ya. Kita boleh tukar input tu bila-bila masa. And kat sini pun sebenarnya kita boleh control volume juga ya. Dan yang ini yang akan masuk dalam recording. Kalau you rendahkan volume kat sini, recording punya audio akan reduce, akan rendah juga ya. Okay, yang di atas ni adalah suara vocal microphone daripada microphone masuk voice meter banana, masuk RTX voice, masuk ke sini. Sebab tu saya namakan dia RTX. Yang ni pun boleh rename ya. You boleh namakan sukati lah. Apa yang you nak namakan, you boleh tukar. Yang bawah ni terus daripada voice meter banana masuk terus ke OBS. Yang ni adalah desktop sound. Semua sound yang keluar daripada desktop selain daripada microphone. So kita boleh tukar ni dekat setting ya. Kita masuk dekat setting, kita ambil audio. Input yang pertama, desktop audio dengan desktop audio tu kita disablekan ya, tak perlu lagi ya. Okey, sebab kita dah ada voice meter banana dan juga RTX voice tadi ya. Kita disablekan. Untuk mic saya ambil Nvidia RTX voice sebagai microphone. Dan untuk mic yang kedua, voice meter aux, ini saya ambil terus daripada voice meter banana masuk ke sini. Boleh juga option kalau saya nak ambil sini RTX voice pun boleh, tak ada masalah. Okey, tapi saya tak perlukan filter, so saya masukkan terus daripada voice meter banana ke OBS. Ingat tadi yang saya mention pasal bit rate, audio bit rate, you boleh nampak kat atas ni sample bit rate 44.1 ya. Saya punya sistem memang saya tukar semua kepada 44.1. So bukan sekadar dekat dalam PC settings kena tukar 44.1, semua aplikasi ya, OBS, voice meter banana, semua kena tukar kepada 44.1 untuk mendapatkan kualiti audio yang terbaik. Kalau you tak boleh mix ya, not recommended untuk mix 44.1 dengan 48, takut ada komplikasi ya. So bila ada komplikasi, dia kita tak boleh dapat yang terbaik lah. Basically itu sahaja cara untuk mendapatkan the best quality sound vocal daripada microphone. Okay, just for info, kalau you buka YouTube, banyak video berkenaan dengan voice meter banana dan RTX voice ni dan juga OBS lah. Okay, saya buat video ni sebab
sebelum tu saya follow, saya cuba, saya tengok banyak video dan setting yang banyak digunakan oleh di dalam video tersebut kebanyakannya daripada PC masuk ke RTX Voice, baru masuk ke voice meter Banana dan masuk ke OBS. So saya try setting ni, tak jadi kan saya. So saya main-main, so saya dapat this setting. So this is my own setting yang saya beli, belum ada dalam YouTube video ya. So you all boleh try setting ni. Kalau tak apa-apa menjadi, mungkin you boleh try lagi. Takkan rosak ya, tak ada masalah, dia semua tak keluar suara mungkin. So you boleh adjust, you play around sampai you dapat the best untuk you punya PC ataupun that. Saya rasa that's all perkongsian untuk hari ini. Kepada yang baru, sila tekan subscribe and like button, boleh komen, boleh share, tak ada masalah. Dan boleh juga tengok video-video saya yang lain. So sampai jumpa di lain masa. Sekian.